Isu virus sijil halal memalukan negara bukan nak libatkan politik tapi ni pendapat Abewi. Sebab setiap kali Abewi buat review makanan, Abewi wajib letak ni. Paling penting kat sini halal. Paling penting halal. Paling penting halal. Abewi Cina pun tapi Abewi hormat followers yang Melayu. Apa yang Abewi belajar bila buat review ni, sijil halal dia memberi kejaminan bagi orang Islam dan bagi rasa confident bila nak makan kat kedai tu. Untuk Abah Abi tak salah pun dan mana part yang memalukan negara tu. Bukan semua isu dalam negara ni kita perlu masuk campur. Jangan disebabkan politik kita masuk campur hal ehwal agama-agama orang lain. alah uh, bertemu lagi bersama dengan uh, kami di kerusi biru setelah uh, sekian lama menyendiri Encik menyendirilah sangat kan kita sebenarnya uh, tim kita busy uh, dengan convention uh, beberapa convention city convention sebelum ini jadi uh, kita kembali uh, bersama dengan anda semua untuk uh, topik dan juga tetamu uh, yang istimewa hari ini dan seperti biasa saya Hanani Damirah dan juga kita ada host utama sebenarnya Oh, <tuh tuh> saya dah naik pangkat namanya. Saya semua apa khabar? Nama saya, saya saya Ahmad bin Rahman. Saya merupakan wakil rakyat bagi Dun Lembah Jaya eh yeah. زي masa lalu kerusi biru uh, saya dengan YB Ultimate lah. Mm -hmm. uh, dan hari ini kita ada seorang tetamu jemputan yang di kerusi biru hari ini saya perkenalkan saudara Syaril Ali. Okey untuk pengetahuan semua saudara Syaril Ali merupakan setiausaha pengelola yes, uh, Angkatan Muda Keadilan Malaysia. Ah uh, yes, bos saya juga. Uh. <laughs> Tapi sebabkan tajuk hari ini adalah berkaitan dengan uh, prinsip keadilan dalam isu pensijilan mm. halal, uh, kita kenapa kita jemput uh, beliau sebab beliau juga merupakan pengurus besar yang menjalankan tugas Ketua Pegawai Eksekutif Halal International Selangor besar ni pangkat ni General Manager Come Acting CEO Halal International Selangor so kita boleh tengok daripada dua perspektif lah yeah. perspektif parti dan juga industri okay. boleh tanpa kita melengahkan masa kita minta YB Ultimate dulu boleh, untuk teruskan soalan boleh macam okay, Syaril eh right. kita tahu isu halal ni satu isu yang penting selalu timbul uh, di minda atau di media masa Malaysia ni sebab halal ni, kita majoriti orang Islam ya kita betul kan, jadi ia satu isu yang sangat sensitif kepada majoriti rakyat negara kita dan apa ni kita nak cerita soal kontroversi yang melanda ni tapi sebelum tu mungkin boleh rungkaikan eh dari segi asasnya siapa yang wajib atau siapa yang disyorkan untuk memohon sijil halal berdasarkan garisan panduan mungkin Jakim lah nak cakap hmm. jahil saya sebab saya peringkat <laughs> negeri kan tapi kita kena hmm. atas kepada persetuan iaitu jakim, JAKIM. JAKIM. JAKIM boleh huraikan uraikan sikit ok kewajipan halal sebenarnya kalau kita ambil daripada konteks uh, di bawah jakim Jabatan Kemajuan Islam Malaysia halal ni sebenarnya pada awalnya uh, tidak ada kewajipan cuma ia termatup di bawah akta perihal dagangan okay. 2011 lah dalam akta tu kita ada dua perkara yang pertama disebut tentang untuk perakuan dan penandaan logo halal itu pada produk dan yang kedua uh, tidak boleh ada logo-logo palsu lah. hmm. jadi ini adalah first basis yang kita ada dalam halal ini tapi setelah saban tahun Jakim sebenarnya dia bukan saja satu agensi yang menguruskan halal dalam negara Betul. Jakim juga menjadi pakar rujuk di seluruh dunia Betul. kurang lebih kita dah lebih kurang dalam <coughs> 80 lebih uh, negara yang telah kita itiraf ataupun kita recognize halal hmm. di halal luar negara pada masa yang sama kaki tangan ataupun warga kerja daripada Jakim juga keluar negara hmm. untuk membuat uh, auditing hmm. kita, audit, kita gold standard Kita standard dalam kita industri halal dan sebagainya. Hmm. Hmm. jadi kalau daripada konteks halal ini kita lihat uh, keperluan halal itu untuk diwajibkan hmm. di Malaysia kenapa saya sebut kenapa, uh, hmm. perlu diwajibkan kerana uh, apabila uh, saban tahun daripada kita mula di industri halal uh, berlaku peningkatan secara drastik daripada segi pengusaha-pengusaha kecil ini Mm -hmm. which is micro SME PMKS mm -hmm. yang banyak uh, berfokuskan dalam industri makanan wow. bila sebut industri makanan perkara pertama yang orang Muslim yang akan question ialah halal mm. halal ke tak? Betul. sekarang ni memang trending lah, mm. ada kedai burger buka ada kedai kopi lah, kedai macam-macam mm. jenis, macam jenis macam. perisa makanan, jadi uh, persoalan itu timbul, adakah mereka ada sijil halal hmm. disebabkan uh, sebelum ini halal bukan ada satu kewajipan untuk premis makanan melihat pada faktor tersebut peningkatan daripada segi SME dan sebagainya halal itu diperkenalkan dan insyaAllah diwajibkan kepada semua premis-premis maka makanan pada masa yang sama dalam produk-produk makanan juga so itu basis kenapa kita start sebab peningkatan daripada segi pengusaha-pengusaha yang mengusahakan produk-produk PMKS especially dalam sektor FNB ni lah hmm, hmm. di situlah bermulanya. yang kedua saya boleh tambah sikit kenapa ada langkah intervensi ni sebenarnya kalau kita lihat di negara luar kita sebagai Malaysia ni sebagai peneraju sebenarnya betul untuk satu dunia betul. ni kita yang first ni betul kita yang keluarkan standard dan sebagainya tapi bila kita lihat negara jiran kita seperti Indonesia tahun lepas tahun 2023 mereka telah mula implement untuk mewajibkan semua premis makanan produk-produk makanan untuk dihalalkan secara wajib pada tahun ini 2024 sehingga Oktober Ha, telah diwartakan supaya semua premis-premis makanan yang mana industri kecil dan besar, diorang ni lagi besar pada kita. Lah. Orang lagi besar. Ha, di, anggaran diorang punya premis dan juga produk-produk makan ni lebih kurang dalam 15 juta. Ha, memang jauh daripada kita lah sebab diorang negara yang besar kan. Mm -hmm. Diorang sudah mula mewajibkan. <coughs> By Oktober tahun ni, semua dah kena, kena ada halal. Semua dah kena wajib ada sejahtera halal. Hmm. Jadi kita kat Malaysia ni, bila Indonesia negara jiran pun dah buat, hmm. kita beli lagi. Jadi hmm. dengan itu, kita pun dah ada satu garis paduan baru. Hmm. Dan uh, di peringkat uh, persekutuan, uh, sudah ada satu uh, development ata ataupun uh, buat satu pembaruan dalam dasar halal negara. Hmm. Jadi di setahun ni kita bermula untuk memperkenalkan kewajipan halal daripada segi produk makanan. Dan seterusnya dalam semua skim-skim yang lain juga. Hmm. Okay. So, macam uh, Syahril tadi ada banyak uh, ada mention yang Malaysia ni seolah-olah macam uh, orang kata mentor kepada beberapa negara-negara yeah. lain. Uh, kiranya Malaysia ni memang uh, dipandang uh, berkelas lah, Betul Tuh tak? Mungkin uh, Syahril boleh justify benda tu sebab uh, kebanyakan daripada masyarakat sekarang tak faham. Mungkin yang non-muslim lah especially hmm. tak faham berkenaan dengan uh, status halal ni apa semua. Mungkin uh, boleh ada data ke kan yang boleh kongsikan dengan kita. Okay, hmm. yang pertama mungkin kita boleh jelaskan daripada segi halal dan toiban, halal dan toiban ni sebenarnya kita ambil daripada Quran mengatakan kita perlu ada satu sumber makanan dia bermula daripada sumber makanan yang suci dan bersih, itu kata akar ya, dia hmm. tidaklah orang kata bila sebut halal dan toiban ni bukan saja termatuk alkohol dan juga uh, hinzir contohnya hmm. tapi dia merangkumi keseluruhan aspek kesucian dan kebersihan dalam proses penyediaan makanan tu kalau kita ambil pada konteks ini, memang betul orang Islam memang kita perlu pilih makanan yang halal ataupun perkhidmatan yang halal. Betul. Tapi apabila benda ni telah diekonomikan, hmm. dia telah berkembang <coughs> dalam ekonomi, hmm. kita lihat sekarang ni kebanyakan negara-negara non-muslim yang berebut-rebut peluang untuk ambil sijil halal sebenarnya. Betul. Sebab nilai pasaran dunia untuk halal ni yang dijangkakan sekitar sehingga tahun 2030 <coughs> adalah lebih kurang dalam 5 trilion USD. <coughs> which is very betul. huge, sangat very besar. Huge. In fact dalam Malaysia pun saya boleh bagi data sikit pada tahun 2023. Hmm. Kita menyumbang kepada KDNK industri halal ini menyumbang kepada KDNK negara sebanyak 7.5%. Hmm. Nilai pendapatan halal ataupun nilai pendapatan industri halal kepada dalam dalam negara Malaysia ni adalah sebanyak 303.6 bilion ringgit. Hmm. Ah dia bukan kecil tau memang very huge. Betul? Apabila ada timbul lah kita tengok bila sebut halal ni ada kalangan non-muslim -non tak faham tapi ia memberi impak positif kepada ekonomi bukan saja kepada Malaysia tapi kepada semua non-muslim dan muslim. Saya boleh share sikit data. Contohnya seperti di negeri Selangor. Dekat Selangor ni kita tahun 2023 kita ada total lebih kurang 8000 lebih. Hmm. Uh, sijil halal yang telah diiktiraf oleh JAKIM. Daripada 8000 lebih ni dalam 7000 lebih tu adalah dari uh, adalah daripada kategori PMKS mikro kecil dan sederhana yang paling banyak. Lim, daripada 7000 tu 5000 daripada negeri Selangor. Hmm. Jadi Selangor ni dia menyumbang lebih kurang dalam 1/3 ke 2/3 daripada keseluruhan sejhealan. Hmm. Dan, Then dan saya nak tambah juga untuk non muslim yang EPL halal ni yang dapat benefit ekonomi saya sebut tadi tu 300, 300 bilion ni dapat keuntungan dapat profit of income daripada hmm. jumlah tersebut adalah 81% daripada yang memohon sijil halal di Selangor adalah non-Muslim jadi nampak tak ke mana perginya jumlah ni sebenarnya dia bukan saja memberi uh, benefit ataupun memberi manfaat kepada Muslim yang memerlukan uh, satu proses yang bersih tapi dia bagi impak ekonomi juga kepada non-Muslim jadi benda ni yang ramai orang tak tahu Betul. Uh, sebenarnya Betul. langkah kerajaan sebenarnya kita dalam dalam kerajaan persekutuan dan juga di kerajaan negeri kita cuba menggalakkan lebih banyak kepada hmm orang Muslim ni sebenarnya, pengusaha-pengusaha Muslim hmm. untuk dapatkan sejalan jalan. Hmm. Kerana spill over ekonomi tu sangat tinggi. Hmm. hmm. Jadi saya rasa ini merupakan satu peluang yang baik di Malaysia kerana uh, ini adalah data-data yang memang kita dapat yang legit di mana masih ada lagi ruang-ruang pasaran yang masih terbuka. Hmm. Contohnya seperti hmm. ekspor. Eh. Saya boleh kongsi sikit. Ekspor yang paling tertinggi kat Malaysia untuk F&B, uh, sektor makanan adalah lebih kurang dalam 29 bilion. Kita ekspor makanan keluar. Hmm. Jadi itu pun itu daripada segmen halal. Jadi kalau kita tengok daripada uh, konteks perkara-perkara macam ni, saya rasa ini adalah satu peluang yang mana non muslim kena ambil peluang ini untuk bersama dalam ekonomi halal bukan saja beri benefit kepada uh, GDP ataupun KDNK negara. Hmm. Pada masa yang sama yang kedua, proses halal itu suci dan bersih. Hmm. Saya pergi kat luar negara pun banyak orang-orang hmm. non muslim yang pergi ambil pergi ambil makanan yang dah ada halal sebab apa konteks ni dia kata bersih. Dan yang satu lagi saya nak sampaikan juga, halal ni janganlah kita pandang daripada sudut syariah saja, daripada hmm. sudut syubuh hmm. Yang perlu kita pandang adalah daripada impak uh, positif kepada ekonomi. Di luar negara, pensijilan halal ni dia dijadikan sebagai salah satu standard. Hmm. Macam YB sebut tadi gold standard. Dia hmm. ya, betul standard. sebagai gold standard di mana bila kita ada GMP, good manufacturing practices. Hmm. Kita ada halal contohnya saya kata kenapa perlu ada halal katalah kita ambil premis makanan lah kan kedai hmm, makan, hmm. diorang meniaga kenapa perlu ada halal contohnya adakah kita nak pergi makan kedai yang mana kitchen ataupun dapur dia bersebelahan dengan dapur, sayur tu diletak kat depan apa hmm. uh, tandas, kadang-kadang ada setengah premis tu, ruangnya kecil hmm. jadi letak sayur depan tandas jadi benda-benda hmm. ni bila ada perizinan halal pegawai-pegawai uh, daripada Jabatan Agama Negeri tak akan audit lah. tak berlaku lah. dia akan uh. check, dia kata tak boleh Yep, so itulah yep. antara yang kita tambah nilai tambah kepada kebersihan dan kesucian yang kita jaga. Faham, faham. Jadi mungkin Syari boleh rangkumkan sikit, uh, rumuskan sedikit kelebihan ada sijil dan juga yang sijil ni yang besar lah. Yang kecil ni ialah pada produk tu, cop uh, halal tu. Yang yang apa selain <coughs> selain daripada ni untuk rakyat Malaysia. Okey, untuk rakyat Malaysia. Ha. Kalau yang dicop halal dekat produk, ha. dekat produk-produk ha. ni -produk Yang pertama, Uh, bila ada produk, bila ada jejak halal ni yang impak yang pertama orang-orang Muslim diyakin, jamin hmm. produk itu suci dan bersih dan jauh daripada segala proses-proses ataupun uh, cross-contamination pencemaran hmm. yang berlaku lah. Hmm. Itu yang pertamalah. Ini hygiene, memberi hygiene. keyakinan. Hmm. Hygienic practice, dia bagi keselamatan dalam hygienic practices. Jadi ini yang pertama diberi keyakinan. Hmm. Yakin yang pertama yang mula ni kita jangan cerita pasal ekonomi dulu hmm. kena yakin produk tu bersih baru kita boleh consume produk tu lah kita boleh makan itu yang pertama hmm. bukan sahaja kepada uh, muslim kepada non-muslim juga sebab banyak sekarang non-muslim dia akan tengok tengok cek halal ke tak hmm. sebab mereka lebih yakin yang pertama hmm. yakin yang kedua bila satu-satu produk ni ni kepada SME especially bila ada produk tu ada, ada logo halal dalam negara bila kita nak penetrate produk kita ke pasaraya-pasaraya hmm. kepada retailers kepada kedai-kedai yang kita meniaga ni sekarang ni dah jadi satu priority. Baik. Right. Di mana diorang perlu ada logo halal supaya produk diorang dapat berjalan dan dapat dijual dengan lebih mudah. Hmm. Yang tak ada logo halal ni <coughs> dia a bit slow. Jadi bila demand itu ada, kenapa kita perlu menolak supply ni? Hmm. Baik so kita kena ikut e demand ekonomi. Dia menolong bottom line company tu. Dia lah. menolong bottom line company hmm. obviously. Dan effect lepas tu saya sebut tadi, ada juga banyak syarikat yang apply lah syarikat-syarikat. Hmm. yang yang dah nampak kesedaran ni lah. Hmm. Yang ketiga, kalau kita melihat pada potensi pemasaran luar negara. Bila kita ekspor produk dan produk itu ada halal, daripada segi nilai produk itu sebut dapat ditingkatkan. Contohnya kita ekspor produk yang non-halal ni mungkin harganya mungkin sekitar satu katan dalam RM20,000 USD contohnya. Tapi dengan adanya logo halal, dia boleh jadi added value hmm. untuk tambahkan dia punya uh, harga produk tersebut supaya demand tu tinggi sebab di luar negara berbeza senarionya mm -hmm. di Malaysia ni kita tidak amalkan macam oh kalau ada halal jadi mahal tidak kita sama mm -hmm. Malaysia ni setakat ni sama tapi di luar negara bila produk itu ada halal harganya pun akan meningkat sedikit mm -hmm. sebab itu demand demand produk-produk halal di luar negara jadi saya nampak ni beberapa benefit pada masa yang sama kita juga dalam keadaan negara Malaysia ini Jakim berada di tangga yang nombor satu dan mm -hmm. menjadi pioneer dalam halal ni peneraju dan menjadi sumber rujukan dalam dunia ni Uh, produk kita ni lebih mudah untuk kita ekspor dan juga untuk kita kembangkan pasaran. Hmm. 80, le, 80 lebih negara yang telah kita kenal pasti, yang telah kita recognize. Hmm. Kita ada 40 negara yang terima logo halal kita juga dalam satu dalam dalam dunia ni. Hmm. Jadi dekat situ ada banyak potensi untuk perkembangan daripada segi ekonomi produk-produk ataupun hmm. produk tempatan kita yang boleh ke depan dan boleh kita bawa ke peringkat antarabangsa. Hmm. Betul. Menarik. Okey. Lagi satu sebab uh, Bila kat Malaysia ni uh, Bila ada Sijil halal tu Dia punya market lagi luas Macam Muslim Betul. pun boleh makan sekali Dia bukan uh, Non-Muslim je Apa yeah. semua kan Okay Sekarang ni kita nak teruskan Kepada soalan yang panas Tadi soalan basic-basic je sama -sama. <laughs> oh, Itu soalan warm up je soalan, soalan warm up Ah, <laughs> uh, Kenapa kita bawa uh, Isu ni eh? Sebab kita tahu Yang baru-baru ni uh, Ada isu lah Sebenarnya yeah. Okay jadi uh, Sebenarnya Kalau kita nak Tengok kepada konteks yang lebih luas Sijil halal ni Sebenarnya dah lama Dah diperkenalkan And Sebelum ni lah kalau tak salah saya tak ada sangat lah isu berkaitan dengan sijil halal ni tapi uh, hanya uh, kebelakangan ni saja bila ada perkongsian sekarang kan zaman social media orang kongsi-kongsi yeah. lah. uh, orang zaman viral-viral ni uh, berkenaan dengan beberapa premis makanan yang orang kata macam uh, selalu orang muslim pergi yang besar-besar ni uh, jadi sebenarnya tak ada sijil halal. Jadi timbul beberapa isu dan pendapat uh, especially uh, daripada beberapa entiti. Okey, persoalannya sekarang ni susah sangat ke nak apply sijil halal ni? Soalan tu rumit nak jawab ke? Lah. <laughs> hmm, susah hmm. sangat ke? Uh, Okey, kalau kita cerita proses eh. Kalau hmm. kita cerita proses untuk apply sijil halal, bila kita tengok pada proses tersebut, sangat mudah jika kita jika sesuatu syarikat itu sudah bersedia untuk memohon hmm. sijil halal betul hmm. dalam memohon sijil halal ni dia ada beberapa standard yang kita kena ikut lah okay. antaranya manual procedure apa, MPPHM iaitu manual manual procedure persilan halal dia ada manual dia hmm. dia ada documentation yang kena buat hmm. dan dia ada auditing proses yang dia kena buat so dia ada merangkumi tiga perkara ni apa yang kita buat sebenarnya bila ini ini, ini, ini senario yang berlaku lah hmm. uh, kepada mereka yang kata lambat dapat halal uh, lewat kena reject permohonan dan sebagainya sebenarnya preparedness mereka sendiri tu tak tidak hmm. mencukupi. Okay. Contohnya kita hantar dokumen nak hantar kepada JAIS, Jabatan Agama Negeri ataupun JAKIM. Tapi tak ada SSM. Contoh eh, hmm. tak ada SSM. kadang-kadang ha. antara paling basic tu. Ah paling basic. Hmm. Memang tak tak lepas, lah. Kena reject. Hmm. Tapi bila rejection tu berlaku, queue daripada dekat atas ni Yalah, dia pergi dia dekat masuk bawah. Balik, nak tunggu turn queue tu naik atas, jadi proses itu yang hmm. sebenarnya yeah. memakan masa yang lama tapi untuk uh, saya juga boleh maklumkan uh, tahun lepas Yamat Ahmad uh, Timbalan Perdana Menteri yang sekarang ni mengutuai untuk Majlis Amanah Malaysia Sudah dah telah pun buat beberapa langkah intervensi kita telah melihat daripada sudut bagaimana hmm. kita nak memindikkan jangka masa hmm. untuk proses penyelala hmm. sebelum ni 60 hari dia punya cap selepas rejection lah apa semua audit 60 hari jadi kerajaan telah melihat kita kita boleh berjaya untuk memendekkan ke 23 hari hmm. bila 23 hari ini, maksudnya bila kita hantar dokumentasi tu dan hmm. sampai ke proses auditing selesai dan keluar sijil dalam waktu 23 hari hmm. itu bagi saya dah sangat pendek hmm. dan malah uh, di Selangor Kerajaan Negeri Selangor pun kita ada buat beberapa inisiatif baru antaranya kita telah mewujudkan satu sistem dipanggil CRA, Certificate Readiness, Readiness Assessment sistem CRA ini adalah sistem pra-penilaian hmm sebelum kita hantar ke jabatan agama ataupun JAKIM pakai sistem ni untuk semak documentation kita hmm, mana check cukup checklist. mana tak, uh, checklist mana cukup mana tak cukup yep, yep. ready ke tak yep. ready audit macam mana yep. sistem tu akan keluar report dalam report tersebut dia akan ada very comprehensive data hmm, dan hmm. dia akan buat tunjuk peratusan sekali berapa okay. persen orang ni um, ready um, untuk apply um. zilan oh. dan dia akan bagi remark sekali Lacking ataupun kekurangan ah, tu dekat mana? Dokumen ni mana? tak ada. Audit uh, uh, audit belum boleh dijalankan ataupun objektif tak lengkap. Hmm. So sistem ini uh, sudah sudah pun dibangunkan insyaAllah. pada bulan 10 ni a uh, Kerajaan Negeri Selangor akan launch satu program. Kita kira pilot ke apa? Uh, sebenarnya pilot. sudah sudah berjalan kita menambah baik sistem tersebut. Okay. Untuk comply dengan 23 hari Hmm. Sebelum ni 60 hari tu prosesnya adalah beberapa hmm. prosedur proses panjang. Hmm. Kita telah uh, revamp balik sistem tersebut dan pendekkan. kita tambah features-features baru hmm. supaya hmm. kita tak nak nanti bila SME ni pergi kepada Jabatan Agama Saami, hmm. sedangkan yang dokumen dia submit tu pun ada rejection. Oh, hmm. kita hmm. nak mengurangkan rejection di peringkat hmm. Jabatan Agama. Sebenarnya bukan agensi yang yang lambat sebenarnya. Kadang-kadang hmm. masalah tu berlaku daripada Uh, per, uh, kesediaan daripada premis-premis hmm. ataupun hmm. daripada SME itu segilah. Hmm. Jadi ini yang terlangkah yang kita buat. Hmm. Dan saya boleh tambah juga uh, ada selain pada itu kita juga ada buat program-program uh, kecekapan proses perizinan halal. Contohnya baru-baru ni kita juga ada menjalankan satu program kita approach semua usahawan-usahawan mikro hmm. di di ground ni sebab yang sekarang ni yang menyumbang kepada sijil halal ni banyaknya daripada mikro 5000 hmm. daripada betul? Selangor. Kita approach diorang ni kita buat survei dan daripada hasil dapatan survei tersebut ada beberapa perkara yang kita dapati rupanya 76% baby hmm daripada survei tersebut mereka ni kita buat survei dalam 1000 orang dalam 756 yang tenang hmm. yang bagi respons uh, kita turun ke semua daerah uh, daripada survei tersebut 76% mengatakan mereka tidak tahu tentang sejalan si hmm. mereka tak dapat apa-apa awareness tentang sejalan si mereka tak tahu nak apply dan mereka Uh, tak ambil tahu tak ambil pot jadi oh. baru kita dapat kenal pasti rupanya dia orang tak tahu sebenarnya maklumat tak sampai maklumat tak sampai uh, itu antara kenapa masalah tak ada peningkatan komunikasi. masalah komunikasi jadi itu kita kita sedang buat beberapa program program-program awareness dan disambung dengan bagaimana untuk kita uh, kesediaan premis tersebut ataupun produk makanan hmm. kita bagi juga program-program tambahan seperti latihan hmm. supaya mereka ready dan boleh dapat Apply sejalan tanpa ada sebarang rejection Dan boleh lulus dengan serta-merta Saya nak tambah satu lagi lebih mungkin Dalam proses kita nak buat sejahtera ni Saya dah sebut tadi Malaysia ni Gold standard mm -hmm. sejahtera ni Bila sebut gold standard Kita punya is the most stringent dalam dunia Paling ketat dalam dunia Sebab tu kalau kata compare Kalau kita ambil negara dekat Europe Dia orang buat sejahtera mm -hmm. Compare dengan Malaysia Malaysia punya paling ketat mm -hmm. Bila dah kata ketat ni mm -hmm proses itu bukanlah mudah untuk mendapat kelulusan. Sebagai hmm. contoh kadang-kadang premis ni baby. Hmm. Dalam borang di declare, eh, kalau kata kita premis makanan ni, di declare hmm. ada 10 ingredient, bahan-bahan bahan untuk dimasak. Lah. 10 ni ada halal, okey. Bila kata auditors ni turun ke ground, pergi ke premis bila dia semak, tiba-tiba terjumpa pula satu lagi bahan-bahan bahan ke yang, ya. yang ke-11. Ha. Yang tak ada dalam list ni. Jadi auditing itu dulu sekali reject. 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 Apa, sebab walaupun benda tu katakan. halal. Tak tak walaupun kan? benda tu halal. Walaupun benda hmm. tu halal. Jadi saya nak kata betapa kita betapa serius dalam menentukan hmm. uh, kebersihan, kesucian dan juga rantaian bekalan itu terjamin. dia dia serius dan ketelusan dia pun ketelusan, sangat tinggi lah. Uh, very hmm. precise and efficient. Jadi sebab tu kadang-kadang kata oh Jai Street, Jakim Street. Tapi sebenarnya itu adalah standard yang kita hmm. dianggap diangkat menjadi pelopor dalam dunia ni sebenarnya. Hmm. Betul? Setuju. Hmm. Pam, ha, pam. Tadi faham. dah cerita Ketak. saya tempoh apa semua. Mungkin kan. YB boleh share uh, apa ni tanya soalan yang terakhir kot. Oh, itulah. Ah, <laughs> Sampai so, dah, dah. saya rasa <laughs> baru umi kan Saya baru nak saya buat nak tanya share. ni pasal lama dia, <laughs> dia jawab. Macam lama macam mana ni. Okay. Uh, soalannya ada sekarang ni pelbagai pandangan telah dilontarkan oleh beberapa pihak, pelbagai pihak berkaitan dengan isu pensijalan halal ni. Hmm. Kan, khususnya dari, dari kalangan ahli politik atau pemimpin kan apakah stand mungkin apakah pendirian uh, parti keadilan dalam isu ni You wakil PKR ni saya wakil anggota muda dari <laughs> Amanah <adilan> Malaysia <laughs> kan kena. kena pakai topi AG ketua-ketua MK tengah tengok <laughs> ni ha, <Biar> tengok ni <laughs> tengok yeah. okey uh, mengambil sudut pandang daripada uh, yang telah di, telah disampaikan daripada Yang Mat dan yes, Pendakwa Malaysia Datuk mm. Seri uh, mm. Anwar yeah. Ibrahim uh, Uh, dalam isu halal ni apabila timbulnya ya, daripada beberapa pihak yang mempertikaikan hmm. kenapa mus non muslim kena buat dan sebagainya uh, kita bersama dengan pendirian yang dibawa oleh Dato' Seri Ibrahim di mana bila ada isu-isu macam ni sepatutnya kita kena selesaikan secara dalam mana dulu Hmm. sebab kadang-kadang bila hmm. salah pertuturan itu, salah penulisan hmm. itu maksud itu jadi lain. Betul. Dapatkan kata putus dalaman dulu. Kenapa dah? kata putus dalaman. Mm. Memang betul kita ada usulkan tentang kewajipan dalam presiden halal, betul, dalam hmm. kerajaan. Hmm. Dan respons tersebut daripada industri itu berbeza. Hmm. Mungkin di kelompok ini tak setuju, tapi hmm. ada sebahagian kelompok besar itu setuju. Mm. Tapi apabila respon tu diberikan seolah-olah ia mewakili sebahagian kelompok yang tidak setuju dan uh, cara penyampaian itu agak berbeza. Saya confused sebenarnya. Eh, sebenarnya nak nak cakap macam mana? Adakah hmm. non-muslim hmm. menolak? Kalau kata non-muslim menolak, yang mendapat impak ekonomi positif tu adalah kebanyakannyalah non-muslim. Hmm. Ataupun adakah SME yang kata benda ni susah? Hmm. Jadi dia ada dua thoughts. Hmm. So itulah bila masuk masuk kepada isu-isu agama dan sebagainya, dia netizen hmm. simple. Hmm. UMP you kalau cakap salah pun you kena you cakap betul pun you kena jadi ini point boom kena betul. betul. jadi betul that's happen jadi kita bersama dengan uh, saya menyokong uh, pendirian yang dibawa oleh yang uh, maklumat Dato' Senoi Ibrahim di mana kita harus selesaikan secara dalaman jangan kita gopoh buat apa-apa statement betul pada masa yang sama benda ni dalam masih dalam perbincangan dan banyak lagi perkara yang boleh diperbincangkan hmm, dan apabila kita lihat baby statement uh, statement yang kedua live conference selepas ada report dan sebagainya Uh, statement tersebut sebut saya rasa lebih clear. Ya betul. Daripada MP lebih betul. clear. MP betul. dengan jelas menyatakan bahawa tidak ada isu dalam persidangan halal, cuma ada beberapa pandangan saja ya. nak sampaikan. Saya rasa, yang second statement is very clear. Sebab dia dah antara faktornya bagi bagaimana pendapat saya ialah uh, dah ada masa cukup masa untuk menyusun memilih perkataan yang betul tu. Ya, yeah, exactly. Hmm. Ya. Yeah. Setuju. Yeah. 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 Okay, sekarang dah jelas ya semua. Ya. Yeah. <laughs> okay, uh, jadi sebelum kita menutup tirai untuk hari ini, uh, mungkin uh, saudara Syaril boleh uh, berikan beberapa saranan hmm. kepada orang awam terutamanya berkaitan dengan isu halal restoran ni. Uh, mana tahu lepas ni ada kegusaran lagi ke apa kan? Jadi kalau macam ni dia kena zoom <laughs> macam dia kena bagi warning. <laughs> ha. Okay, sebenarnya yang pertamanya, uh, Pensijilan halal adalah satu inisiatif yang amat baik yang Perlu uh, diambil oleh semua peringkat masyarakat, kaum dan agama, tidak kira bangsa dan sebagainya. Hmm. Non-Muslim, Muslim harus mengambil peluang untuk ceburi, untuk mengambil persijilan halal. Lepas ni kalau kata sudah wajib, jadi ambillah peluang ini untuk dapatkan persijilan halal kerana ia bukan saja menjamin kesucian dan juga kebersihan, ia menjaga rantaian bekalan kita pada masa yang sama, dia menjaga proses pembuatan makanan dan ia juga dapat menyumbang balik kepada masyarakat yang mengambil makanan-makanan halal ni ataupun uh, memberi impak kepada uh, apa ni uh, tembus pasaran ekonomi dalam negara dan juga di luar negara. Jadi ini satu agenda yang baik dan dia bukan agenda yang berat sebelah kepada mana-mana kaum ataupun bangsa. Ia dapat dinikmati oleh semua hmm. agama bangsa. Jadi hmm. itu saya rasa itu the key message yang kita hmm. kena hmm. sampaikan kepada semua dan yang paling penting kalau kata susah nak mohon sijil halal payah nak tahu boleh boleh datang ke halal international selangor di negeri hmm. selangor boleh hmm. pergi ke HDC halal development corporation dan kita juga ada pengenali pengendali lain uh, penyedia latihan yang mana diorang boleh bantu untuk ajar untuk uh, buat dokumentasi dan sebagainya untuk permudahkan proses persidangan. Hmm. Boleh promote uh, social media ke apa ke yang macam uh, orang boleh tanya directly ke. Ha, uh, tanya directly like. boleh tanya saya terus dan oh, boleh <laughs> boleh tanya YB. terus. Boleh tanya YB Ultimate pun <laughs> saya cuba, saya cuba jawab sekarang. <laughs> <laughs> dah banyak dah kita dapat input a uh, uh, hari ni. WB, uh, TV ada nak share any thoughts ke? ke uh, saya buka ada ada satu cerita di mana uh, kita ambil macam dia cakap, negara jiran, kita hmm. ambil negara jiran kita yang lebih kecil. Uh, saya kenal seorang ni dia anak muda, dia membuka kedai kek di Singapura dan dia dapat sijil halal tu. Hmm. Kan uh, dan dia menarik di situ kita tahu orang-orang orang Islam merupakan minoriti. Jadi dia dapat menarik niche market tu, kan? Aa, dalam dalam kita nak guna bahasa bisnes niche market tu ialah uh, market yang minoriti lah, mm -hmm. kan? Aa, dia dapat menarik tu disebabkan si jahalalnya dan disebabkan dia mempunyai produk yang bagus. Kalau kedai kek ni sedap, kan? Aa, dia sedap dia dapat tarik mass market juga. Ha, jadi dia cakap dia cakap memang ni lah sebab dua, dua belah dia dapat hmm. ha, disebabkan Allah tu dia hmm. dia, dia, dia ni lah itu mungkin ha, kita tak ada hard numbers statistik kita hmm. tak ada tapi anecdotal evidence tu ada di mana dia boleh membantu bottom line sesebuah hmm. bisnes tu dan yeah. dan kita banggalah sebab dia memang kawan kita dulu memang kita kita selalu apa eh, mungkin bukan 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 play lah kita selalu ejek dia kau suka masak kek kau suka masak <laughs> kek sekarang dia tengah masuk <laughs> sekarang tengah masuk kan, kan. so alhamdulillah lah <laughs> habis kita pergi kedai kek dia kita bukannya support kita beli hmm. kek kita ambil gambar depan hmm. kedai kan bangga kawan kita okay. jadi itu satu anecdotal mungkin ah, evidence yang yang halal ni persisnya halal ni dapat membantu uh, business bisnes tu berkembang hmm. Banyak sebenarnya hmm. perspektif positif yang orang tak nampak pun sebelum yeah, ni. Banyak main sebab sentimen, bila sentimen tu dah masuk dia jadi macam tu lah. Yeah. Macam yang tengah hangat sekarang ni. Mm. Jadi apa-apa pun kita nak ucapkan terima kasih kepada saudara Syaril atas kesudian untuk yeah. bersama dengan Kursi Biru pada hari ini. Dan insyaAllah untuk episod yang berikutnya kita akan ada lagi tetamu-tetamu lain daripada pimpinan-pimpinan dan juga yes. anggota parti keadilan rakyat sendiri. Jadi boleh kita repot? boleh, boleh. Oh, okay jadi boleh. kita jumpa di episod yang akan datang Assalamualaikum ya Waalaikumsalam lah